Pak Kapten nanti. Apa nak bagi duit? Bagi kamak dia boleh. Mana-mana? Apa saya pergi sana? Apa? Eh, balik. Eh, kita kan orang sini kan? Kita mau tengok macam ni naik. Bapak lelaki. Bapak lelaki? Bapak lelaki. Betul datang tu? Nyanyi saya tu. Ha, Johan tak nyanyi. Tak kahwin. Tak kahwin dah? Tak kahwin dah. Apa tak bagi tahu cikgu? Bagi ucapan sikit, Patin. Ha? Siapa kahwin? Bagi ucapan sikit. Yo. Bagi ucapan sikit siapa kahwin. Bagi orang satu. Balu-balu dah tahu. Ha, kat Kejip, Kejia, Dila, ni anak murid dah kahwin. Nanti Kejia, jadi opak pula. Alright, my darling.
capek ya, Bu. Ya. Yeah.